Hey. You better wear this, not like this. If the ambassador come, you die. Need to pay for the summon. Okay. Let's go inside his brain. Oh, try. So bila edit kan, kita dia zoom in kapal kepala, terus dia zoom out ni kepala aku. Dia gitu. Ha. Beli apa ni? Ha, dia masih. Oh, masih. Jadi okay, ayam pun kira gini ya. Benda kita ya, kan beli kat sana apa? Beli lagi dua botol kan. Tapi tak tahu lah kan. Pasal dia kata slipper, kalau slipper kan cukup lah. Kalau ada macam Prada gini ya. Pedro gini ya. Dia Pedro. Bear. Ha? Stop it boleh tak? Okey, Arab. 2000. Ah, okey, Arab boleh lah. Okey. Arab. Okey. Yes. Here go. Alright. You can see. P-E-D. Perth. R-O. Ro. Perth Ro. Wait. Oh. Sorry. Federo. How is it? Federo. Yeah. So this is our life, basically, in a nutshell. Euro. I'll do. I'll do. Come. I show you more. Iro. I'll do. Fearless. Oh, ni. Sell up to 50% roof. Sally. Dua harkat. Sally. Sell up to 50% roof. Two items. Additional 15% off. Mori. Three. Macam Mexico. Sal. Three more additional 20% off. Pedro. Dah gue letak kat YouTube. Okay. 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 Let's go. Paya Lebar kan nak pergi apa? Kedai? Aku nak capai. Bayar MRT. This is it. It is. What is left of us?